Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan bikum mujadadan fi maddatil lughah al-arabiyyah al-kitabiyyah al-ula. Ma'akum Ustaz Hazwan, fa insha'Allah fi hadzal hin sa natakallam wa sanatahaddats 'anil rawabit wal 'ibarat al-uslubiyyah lid-darsi as-sabi'. Fa hayya bina. Fa insha'Allah fi hadhihi al-hissah sanatanawal arba'u 'ibarat jadidah. ألا وهي أولا عبارات التعليق عن النصوص، ثانيا عبارة الإسراء، ثالثا عبارة التعبير عن الإحساس والشعور، وأخيرا عبارة الميل والولع. فما هي تعريفاتها، وكذلك ما هي النموذج لهذه العبارات؟ فهيا بنا نستمر معنا. أولا عبارات التعليق عن النصوص، expression for commenting on text. فضمن عبارات موجودة في هذه عبارة، أولا يتضمن هذا النص، يحتوي هذا النص على، يشمل هذا النص، ينطوي هذا النص إلى آخره، مثلا يتمحور هذا النص حول. حقيقة كل هذه العبارات تفيد معنى واحد، ألا وهو the text contents of. فهيا بنا ننظر إلى نموذج عبارات في الجملة. أولا ينطوي هذا النص على قصة حقيقية عايشها الكاتب وهو صغيرا. Text itu mengandungi kisah yang sebenar berkait rapat dengan kehidupan seorang penulis ketika dia. Thaniyan yatadamman annas hikayata alfin lailatin wa laila. Text tersebut mengandungi hikayat 1001 malam. Yashtamil hadha an-nas 'ala tajribati al-katib allati qadaha kharij baladihi al-maghrib. Teks itu mengandungi tentang tajribati al-katib, pengalaman penulis yang dia telusuri semasa beliau berada di luar negara, yaitu di Maghrib, Morocco. Rabi'an yatanawalu hadzal nas al-awda' as-siyasiyata wal-iqtisadiyata fi syarq al-awtar. Teks itu mengandungi tentang al-awda', al-halat, isu-isu berkaitan dengan politik, ekonomi di Timur Tengah. Al-ibara thaniya ala wa hiya ibarat al-israr, expressing certainty and insistence. Awalan أؤكد على to emphasize or to stress. ألح على to stress. أقول دون أي شيء من الارتياب. I say without any uncertainty. أصر على to stress. من التجلي clearly obviously من الواضح نفس المعنى. الحق أقول verily. I say ataupun kita kata the truth is. هيا بنا ننظر إلى الجملة. أولا ألح الأستاذ على ضرورة تسليم الأعمال المنزلية في وقتها المحدد. أستاذ menegaskan bahwa pentingnya penghantaran kerja rumah pada waktunya yang telah ditetapkan. ثانيا أكد وزير الخارجية متأسف وزير الخارجية البريطاني أن البحارة البريطانيين تم إلقاء القبض عليهم داخل المياه العراقية. Menteri Luar Britain telah menegaskan bahawa kelasi Britain telah ditangkap di perairan Iraq. Salisan al-haqqu aqul. The truth is anna fariqana kana dha'ifan hadhihi sana. Sejujurnya, terus terang aku berkata bahawa kumpulan kita lemah pada tahun ini. Rabi'an aqulu duna ay shay' min al-irtiyab anna al-'alaqat al-britaniyah al-iraniyah fi tahassun mustamir. Aku berkata tiada sebarang keraguan, without no uncertainty, bahawa hubungan Britain dan Iran dalam
proses pembaikan. Akhiran, uakidu ala darurati tahalli bisabr fi halati sa'bah syahzah. Saya menegaskan bahawa pentingnya untuk bersabar dalam keadaan yang susah. Al-ibaratu salisah, ibaratu ta'bir anil ihsas wa syu'ur, to express feeling and sentiment. Qalikun, worry, munsharihu sadar, happy, sya'ar bil ikti'ab, depresi. Mukdarilul mizaj, moody, sya'ar bil hazan wal asa, grief and sorrow. Yash'ur bil farhi wal ghita, grief, feeling great. Wa akhiran, yash'ur bil ihbab, frustration and disappointment. Fahayya bina, nanzur هذه العبارات في الجملة. أولا أنا قلق جدا من عدم حضور في الوقت المناسب. Saya rasa risau disebabkan tidak dapat menghadiri pada waktu yang sesuai. سعيد منشرح الصدر لأنه نجح في الامتحان الأخير. سعيد sangat happy disebabkan, sangat gembira disebabkan berjaya di dalam peperiksaan akhir. Salisan, hiya tash'uru bi syai'in min al-ihbat. Ma mana al-ihbat? Frustration, disappointment, kecewa. Okay, dia berasa kecewa disebabkan kegagalan anaknya dalam pelajarannya. Kulul a'ila tash'uru bil ikhtiab. Ma mana al-ikhtiab? Depress. Semua keluarga berasa depresi, tekanan disebabkan kehilangan bapanya dalam hadisati sayyid. Mana hadisah? Kemalangan jalan raya. Hiya miqdaratul mizaj al-yawm li'annaha iktashafa anna zawjaha waqa'a fi musibatil inhiyar al-ardi. Okay. Dia berasa moody. Tidak tentu arah pada hari ini disebabkan baru sahaja mengetahui bahawa suaminya terlibat dalam al-inhiyar al-ardi, kegelinciran tanah, landslide. Akhiran, ibaratul mail wal wala, expression for admiration. Okay. Amilu ila, I am inclined to, ata'atafu, I sympathize and empathize, yu'jibuni, tarukuni nafsul ma'na bima'na I like. Ajidu mailan ila, I tend to, mauli'atun, fond of, crazy about, mughriman mashghufan majnunan biha, possessed, fond of, crazy about. Fahayya bina nanzur ila al-jumla. Awalan amilu ila tarhiya alladhi yanussu ala anna ayya taqaddumin yahtaj ila takhtid. Saya tertarik dengan apa yang dikatakan oleh dia bahawa setiap kemajuan perlu ada perancangan. Amilu ila tentu. Saniyan, ata'atuf ma'a barnamaj Hizbil Ummal Al-Iqtisadi. Saya simpati ataupun saya tertarik, okay, depend pada konteks ayat, dengan program Parti Buruh. Parti Buruh Amerika Syarikat. Salisan, yu'jibuni uslubu ta'amulihi ma'annas. Saya suka cara perilakunya bersama dengan orang lain. Tarukuni mu'amalatuhal jayyida ma'azumala'iha fissaf. Saya suka dengan kelakuan dia yang baik bersama rakannya di kelas. Khamisan, ajidu mailan ila tarikati tadrisiha lilaghal arabiyah. Saya minat, saya tertarik dengan cara pengajarannya bahasa Arab. Zalla, akhiran zalla, mughriman mashrufan majnunan biha tiwala hayatihi. Zalla huna, okay, yushiru ila huwa. Dia masih lagi fond of, crazy, bergila-gilakan dia sepanjang hidup dia. Wa bihadha laqad intahayna min al-ibarat al-uslubiyah lid-darsi as-sabi'. Wa bihadha laqad intahayna min al-rawabit wal-ibarat al-uslubiyah fi hadha semester. Syukran lakum. Barakallahu fikum. Natamanna lakum al-istifadah azimah من الروابط والعبارات الأسلوبية في السمستر الأول خصوصا لمادة اللغة العربية الكتابية الأولى. شكرا شكرا شكرا. بارك الله فيكم. مع السلامة وإلى اللقاء.